Kuih aktiviti matematik tahun 2 muka surat 61. Kita lihat soalan yang pertama. 8 darab 4. 8 darab 4 ialah 32. Gunakan pembaris dan padankan. 3 darab 5 ialah 15. 3 darab 4 ialah sama dengan 12. Seterusnya, 9 darab 5 ialah 45. 6 darab 4 ialah 24. Dan 4 darab 5 ialah 20. Okey, kita lihat di bawah soalan yang kedua. A, 2 darab 4 ialah 8. 7 darab berapa 28? 7 darab 4. C, berapa darab 4? 36. 9. Okey. 4 darab berapa sama dengan 4? 4 darab 1. Berapa darab 5? 20. 4 darab 5. Berapa darab berapa? 16. Sama dengan 16. 4 darab 4. 16. 1 darab 5 ialah sama dengan 5. 6 darab berapa? 30. 6 darab 5. Berapa darab 5? 40. 8 darab 5. 5 darab berapa? 35. 5 darab 7. Berapa darab 2 sama dengan 10? 5 darab 2, 10. Berapa darab berapa sama dengan 25? 5 darab 5. Okey, itu saja.